Salam hormat. Bekas pembantu staf pertahanan di Suruhanjaya 3 Malaysia di New Zealand, Muhammad Rizalman Ismail, hari ini dijatuhi hukuman tahanan rumah 9 bulan atas dakwaan serangan seksual ke atas seorang wanita New Zealand. Muhammad Rizalman mengaku bersalah atas dakwaan berkenaan November lalu selepas menafikan tuduhan berasingan, iaitu cubaan dan memecah masuk rumah. Rizalman dikatakan mengekori Tanya Billingsley ke rumahnya pada Mei 2014 dan menunggu kira-kira 30 minit di luar sebelum memasuki kediaman berkenaan dan berjalan ke dalam bilik tidur wanita itu tanpa memakai seluar. Mahkamah Tinggi Wellington David Collins ketika menjatuhkan hukuman berkata Rizalman didapati menceroboh kediaman mangsa seorang wanita muda yang bersendirian dan mempunyai hak untuk berasa selamat dan dilindungi dalam bilik tidur. Perbuatan Rizalman adalah dirancang, bagaimanapun mangsa tidak disentuh secara seksual. Rizalman akan menjalani hukuman tahanan rumah selama 9 bulan tetapi bukan di Pejabat Suruhanjaya Tinggi Malaysia. Dia akan dihantar pulang sebaik selesai menjalani hukuman. Sementara itu, peguam Rizalman Donald Stevens pula merayu anak guamnya dijatuhi hukuman lebih ringan.